my next property is okay. This is double story intermediate di Bandar baru Salak Tinggi Sepang. Okay. Harga rizab RM388,000. Harga pasaran RM768,000. Equity dia RM380,000. Percentage 49% below market value. Okay. Now, kita telah membuat checking on tunggakan. So tunggakan untuk rumah ini, Indah Water tiada tunggakan setakat hari ini. Cukai pintu assessment tunggakan selama from January this year to current. So one whole year outstanding, 1,002. Cukai tanah tiada tunggakan. Okay. So seperti di dalam tema proclamation, semua outstanding setakat tarikh auction akan ditanggung oleh bank. So apa yang bank akan tanggung hanya pembayaran kepada state authority, iaitu cukai tanah dan cukai pintu. Ini di mana? Salak Tinggi. Salak Tinggi Sepang. This is about 50% below market, almost. 49, yes. Yeah, but dia punya tu pun tak banyak, dia punya tunggakan. Tunggakan tak banyak, yes. Cuma sekarang, okay, adakah ini cukup informasi ataupun perlu buat apa-apa lagi untuk? Kita menunggu carian persendirian ke atas harta tanah ini untuk menentukan sama ada apa-apa caveat yang wujud. Okay, adakah apa-apa yang bolehkah saya, okay, saya nak beli. Apakah yang patut saya buat? Apakah servis-servis yang Kosis Community boleh berikan? Adakah apa-apa laporan yang saya boleh dapatkan daripada Kosis Community, Syarah? Yes. Okay, so kalau siapa-siapa yang interested, okay, Kosis Committee actually ada membuat investment divisibility report. Okay. Report ini mengandungi apa? Okay, dia mengandungi market value, mengandungi semua duty-duty yang telah kita bercakap tadi, the outstanding, semua information yang you perlukan untuk menentukan sama ada berbaloi beli ke tak. So basically, report ini, dengan report ini, you boleh membuat satu keputusan serta-merta. So, daripada saya rugi 10%, saya spend invest sedikit untuk dapatkan satu laporan. Daripada laporan itu, saya boleh membuat keputusan sama ada saya nak beli atau saya opt to not to buy that particular betul property. Yes, so, betul. So, that means Salak Tinggi.